Hai usahawan berjaya, assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Mas Kelana daripada tim pembekal mesin makanan online. Okey, hari ini saya nak cerita sikit tentang pemprosesan cendol. Okey, jomlah kita lihat mesin-mesin yang berkaitan dengan proses cendol. Okey, untuk langkah pertama, mesin yang kena guna untuk buat adunan cendol ialah mesin Kawasaki steam. Okey, mesin Kawasaki steam ni mempunyai dua jenis saiz kawah, iaitu saiz 24 inci dan saiz 36 inci. Okey, untuk saiz 24 inci dengan kapasitinya 80 liter dengan persamaan 30 hingga 40 kg. Untuk yang 36 inci pula, dia punya kapasiti 150 liter dengan persamaan 70 kg. Okey, selain daripada membuat adunan cendol, mesin Kawasaki ni juga boleh buat untuk kacang dodol, serundeng, kerisik dan lain-lain lagi. Okey semua, sebelum sambung tengok video ini, kalau yang belum tekan subscribe, tekan butang subscribe. Kepada yang sudah tekan, terima kasih dan terus sambung tengok video ini. Okey, untuk langkah kedua selepas kita memasak adunan cendol, kita perlu menggunakan mesin cetak cendol untuk kita mencetak cendol. Okey, mesin cetak cendol ini boleh membuatkan 4 kg dan boleh menghasilkan 60 kg per jam. Okey, untuk penerangan yang lebih lanjut, kita boleh saksikan beberapa video testimoni daripada customer yang menggunakan mesin cetak cendol. Okey, sampai di sini sajalah penerangan saya tentang mesin proses cendol. Dan jangan lupa subscribe kami punya YouTube channel untuk dapatkan notification daripada kami, pembekal mesin makanan Malaysia. Dan jangan lupa visit kami punya website, kedaimesinmakanan.com. Dan sampai di sini sajalah. Terima kasih. Assalamualaikum. Jumpa lagi.